Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. UMNO Bagan Arau yang bermesyuarat pada hari ini ingin menyatakan rasa kesal kita kepada Yang Berhormat Menteri Besar Perlis yang meminta Bagan Arau mencalonkan tiga nama sebagai ajat ahli majlis bandaran. Padahal kita telah bersetuju. Ini adalah sebagai manifesto Barisan Nasional Negeri Perlis dan juga mesyuarat di Tengkuasa Perhubungan Negeri Perlis telah memutuskan bahawa tiap-tiap bahagian menghantar 6 orang wakil untuk menduduki ahli majlis bandaran tangga. Saya bahagian Paramsal juga telah menghubungi saya bahawa mereka juga menyatakan rasa tidak puas hati kerana hanya 3 orang saja yang dibenarkan. Jadi kita mahu, kita mendesak supaya MB memberi balik hak kepada bahagian untuk menentukan ahli majlis bandaran. Sebab pelantikan majlis bandaran adalah pelantikan politik dan dari segi politik, yang jaga politik negeri Perlis ni ialah Perhubungan Negeri. Kalau sebenarnya bahagian tangga hendakkan 3, itu hak bahagian tangga. Tapi Paramsal dengan Arau hendakkan 6 orang. Ini adalah kenyataan awal kita. Kegagalan berbuat demikian berarti ini akan menghadapi apa itu tentangan politik. Nombor 2, kita juga telah memutuskan supaya allowance JKK yang selama ini dibayar RM900 sebulan, yang pada masa lepas dibayar di seluruh Malaysia, tetapi oleh kerana Perlis adalah negeri yang menang Barisan Nasional sama dengan Pahang, kita hendaklah mengekalkan allowance RM900 dan juga RM400 kepada seusaha apa tu JKK, termasuk elang mesyuarat RM50 kepada ahli-ahli jawatan kuasa. Ini mesti dikekalkan sebab kita kena ingat, kalau kita potong elang JKK, kita tak potong elang wakil rakyat. Wakil rakyat juga adalah lantikan politik. JKK mereka juga menang dalam pemilihan di peringkat cawangan. Kenapa elang mereka dipotong tapi elang wakil rakyat, elang MB tak dipotong? Saya bagi semua elang saya untuk pastikan supaya JKK diberi keadilan yang sewajarnya. Jadi kita mahu supaya JKK Negeri Perlis, elang mereka dikekalkan. Kalau sekiranya kita kata tidak ada duit dan sebagainya, kita jadi menteri besar, kita kena pandailah cari duit. Kita tak boleh alasan tidak ada duit. Kalau kita hanya tunggu ada duit baru kita nak buat kerja dan kita tidak mahu cari duit, jadi buat apa kita jadi pemimpin? Kita jadi pemimpin, kita kena luar biasa sikit untuk cari sumber kewangan daripada mana-mana pihak, daripada kerajaan persekutuan dan sebagainya. Kita lihat PAS Kelantan dulu pernah dihukum oleh kerajaan yang memerintah, tetapi PAS masih terus dapat hidup dan dapat berjuang dan mempertahankan apa tu negeri Kelantan. Jadi Perlis ini adalah negeri Barisan Nasional. Walaupun ada sedikit perbezaan dari segi pelantikan menteri besar, yang kita juga tidak akan hentikan benda itu, tetapi yang ini adalah hak yang telah ditentukan oleh manifesto. Manifesto kita, kita janji kepada rakyat. Yang keduanya, Jawatan Kuasa Perhubungan juga telah memutuskan supaya allowance itu JKK dipertahankan. Terima kasih. Sekian, bila taufik hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.